Sahabat-sahabat, saya ada satu tips bagaimana sahabat-sahabat boleh membuat wang mudah barangkali 100% keuntungan daripada wang yang sahabat-sahabat laburkan di dalam aset pelaburan tersebut. Sebenarnya ini cara paling mudah untuk kita jadi jutawan mengikut kajian saya dan juga formula yang saya gunakan selama 17 tahun dalam industri. Tipsnya sebegini, sahabat. Kita lihat Bursa Malaysia. Bursa Malaysia telah berada di dalam sejarah sejak tahun 1977. Ketika itu composite index diniagakan pada paras 100. 1977, 100. Hari ini composite index telah diniagakan pada paras 1853. Ini bermakna di dalam masa 38 tahun. Ya, 2015 tolak 1977. Bursa Malaysia telah meraih keuntungan 19 kali ganda. Maksudnya apa sahabat? Maksudnya Bursa Malaysia secara purata setiap tahun akan meraih faedah compound sebanyak hampir 12%. Ini bermakna sahabat, kalau kita gunakan itu purata 12% kenaikan bursa setiap tahun, kita boleh gandakan duit kita dalam masa 8 tahun. Jika sahabat letak RM1 juta, dalam masa 8 tahun, sahabat akan buat RM2 juta. Bermakna profit RM1 juta, RM1 juta adalah duit pokok kita. Dengan ini, saya sebenarnya nak beri tips sahabat, cara yang paling mudah adalah untuk melabur duit kita di dalam unit trust, unit amanah, yang mana unit amanah ini nilai aset yang bergerak mengikut composite index. Okey, itu cara yang paling mudah. Kita boleh buka. Kita boleh cari unit amanah sekarang banyak di Malaysia yang mana mereka menguruskan wang itu bergantung kepada kadar kenaikan composite index. Alright? Dan ini adalah cara yang paling mudah. Letak RM1 juta dalam masa 8 tahun, insya-Allah jika formula saya tadi itu purata Bursa Malaysia bergerak 12% setahun, kita akan buat duit dalam masa 8 tahun. Barangkali susah untuk kita letak RM1 juta sekarang. Jadi apa yang paling mudah bagi saya adalah letak RM100,000 hari ini dalam mana-mana unit trust, unit amanah, dengan syarat unit amanah itu bergerak mengikut composite index. Kemudian setiap bulan kita cuba letak duit kita, ya, sekurang-kurangnya RM1,000 sebulan. Kalau boleh RM5,000 sebulan, ya, RM1,000 setiap bulan. InsyaAllah duit kita ini akan berganda 100% dalam masa 8 tahun ke 15 tahun. Saya ulang, jika kita letak RM100,000 setiap bulan, kita tambah RM1,000 di dalam unit amanah. Dalam masa 15 tahun, kita akan buat RM1 juta di samping RM1 juta yang telah kita ada selama 15 tahun itu. Tapi kalau nak cepat, kita letak RM100,000 setiap bulan RM5,000. InsyaAllah dalam masa 8 tahun, jika Bursa Malaysia bergerak pada purata 12% setahun, insyaAllah kita akan gandakan duit kita dalam masa 8 tahun. Nah, macam, saya rasa ini adalah tips yang terbaik dan cara yang paling mudah untuk semua orang jadi jutawan dalam masa 8 tahun. Gunakan unit amanah, gunakan apa yang kita panggil ETF, ya. ETF ini adalah satu saham yang bergerak mengikut Bursa Malaysia. Di bursa kita ada ETF seperti FBMKRCI EA yang diisukan oleh MBank. Kita ada CIMB A50. Ini adalah satu lagi ETF yang bergerak mengikut kadar kenaikan composite index. Jadi saya rasa ini adalah tips yang terbaik, cara paling mudah untuk kita meraih RM1 juta, insyaAllah dalam masa 8 tahun daripada sekarang.